boleh tak melakonkan semula cerita tentang Nabi dan ada watak sahabat banyak di TV Al-Hijrah untuk penjelasan. Berlaku macam-macam pandangan ulama masalah melakonkan ya cerita-cerita zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita ambil satu daripada pandangan yang agak baik. Haram melakonkan watak para rasul dan para nabi. Nampak? Sama ada mendengarkan suaranya, tubuh tak nampak, atau menampakkan tubuh badan. Nah, kerana itu adalah dusta. Bila yang berlaku tu ni Nabi Yusuf, dusta. Nabi Yusuf bukan gini, lain, maka dusta. Atau Nabi Yusuf tak nampak, dengar suara Nabi Yusuf kata, nak cakap. Maka itu juga dusta, kan Nabi Yusuf bukan suara begitu. Nah, jadi ulama membenarkan hanya watak para sahabat. Nah, walaupun ada yang kata tak boleh, tapi ada juga yang kata boleh watak para sahabat. Orang ni jadi Sayyidina Abu Bakar, ni jadi Sayyidina Uthman, boleh. Watak Rasulullah tak boleh. Faham? Kerana dia bukan manusia biasa, dia Rasulullah. Nah, jadi buat main-main gitu. Cerita boleh buat. Cerita Gua Hira, cerita Hijrah, watak tak boleh. Faham? Ha.